iaitu inisiatif RM1 sehari untuk membantu Hidayah Center Foundation dalam usaha-usaha menyampaikan Islam dan menyantungi mu'alaf. Hubungi 03 4108 9669 atau 010 8027 322 untuk menyertai. Bersama Hidayah Center Foundation, sampaikan Islam, santuni mu'alaf. Program Islam Agama ini dibawakan eksklusif untuk anda oleh Hidayah Center Foundation. Sampaikan Islam, santuni mu'alaf. Layari www.hidayahcenter.org.my. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua pendengar radio Institut Kefahaman Islam Malaysia KMFM, pilihan utama anda. Untuk waktu ini kita bersama seperti biasa dalam rancangan Islam Agamaku yang ditaja oleh Center Foundation, dan alhamdulillah pada minggu ini seorang lagi saudara baru yang akan bersama dengan kita untuk berkongsi pengalaman berjerih berdakwah pastinya, dan paling utama bagaimana hidayah itu tiba ke atas diri beliau sendiri. Kita tampilkan untuk hari ini yang bahagia Puan Nur Syuhada Maisara Johannes Abdullah yang sudah bersama di studio KMFM pada waktu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sihat ya? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, dan pastinya kita ucapkan terima kasih kerana sudi berkunjung ke KMFM. Saya difahamkan datang juga jauh dari negeri Sabah. Mungkin sebagai pengenalan, mungkin ramai nak tahu. Saya nak panggil mana panjang yang namanya Nur Syuhada Maisarah. Saya panggil Syuhada lah ya. Yeah. Mungkin Puan Syuhada boleh kongsikan sedikit latar belakang sebelum ini, dah berapa lama memeluk agama Islam, dan mungkin apa agaknya aktiviti yang dilaksanakan pada waktu ini. Silakan. Okay, terima kasih, alhamdulillah. Terima kasih kepada FM dan juga Hidayah Center yang telah memberikan peluang saya untuk bersama dengan FN pada pagi hari ini. Okay, nama saya Nur Syuhada Maisara Johannes Abdullah. Ini adalah nama saya dalam Islam. Yeah. Dan nama saya sebelumnya ialah Mariana Elias Maria Johannes. Saya berasal daripada Sabah, iaitu satu daerah di nama kampung saya itu Kampung Sungkadan Papar. Dan saya sudah pun berkahwin dan punya anak 2 orang, dan saya memeluk Islam bersama dengan suami saya. Suami saya sekarang sudah menjangkau 7 tahun lah, dan anak-anak saya yang 2 orang. Saya punya anak yang 2 orang tapi belum lagi masuk Islam. Okey. Ya, dan sekarang saya bekerja di Hidayah Center di Cawangan, di Sabah, Cawangan Papar. Okey, maksudnya tempoh waktu itu lebih kurang 7 tahun ke? Bersama dalam apa? Islam. Dalam agama Islam lah. Ya. Okey, mungkin ialah sekarang bertugas di Hidayah Center mungkin sebagai sukarelawan atau bagaimana? Sebagai saya bekerja full time, itu sebagai eksekutif pendakwah lah. Okey, baik. Puan Syuhada ya, dalam perjalanan hidayah ni pasti kalau kita imbau kembali 7 tahun yang lalu, dan mungkin waktu sebelum itu, waktu sebelum menerima agama Islam sebagai hidayah, bagaimana agaknya mungkin Puan boleh kongsikan perjalanan nak dapat hidayah ini dan perasaan sebelum perjalanan itu bermula? Okey, terima kasih. Okey, kalau menceritakan tentang perjalanan sebelum dan sesudah saya menjadi Islam, memang banyak yang saya telah lalui. Pertama, sebelumnya saya memang bertugas sebagai penyelaras dan pengurusi 2 jawatan dalam gereja lah. Maksud saya memegang jawatan yang tertinggi dalam gereja, dan suami saya juga pula adalah memegang jawatan yang ketiga, iaitu pembantu padri. Memang perjalanan dalam masa dulu itu memang kita tidak sedar, yang kita tidak terniat pun nak memeluk Islam, tapi kerana hidayah itu milik Allah. Jadi kita dalam masa umur 50 tahun itu kami telah menerima syahadah dan memeluk Islam, dan sekarang saya sudah dalam Islam. Memang perbezaan itu ketara sangatlah dari segi cara kehidupan,
dan juga cara-cara kita untuk menjalankan kehidupan kita seharian. Bagaimana agaknya mula-mula terdetik nak masuk Islam itu? Okay, pada mulanya masa terdetik itu saya rasa saya tidak lagi merasa ketenangan dalam agama saya yang dulu. Kalau dulu saya datang ke gereja dengan hati yang tenang, tapi pada ketika itu hati saya kurang tenang. Sebab mungkin masalah yang banyak yang timbul dalam masalah keluarga, dan disitulah rasa diri untuk menjauhi daripada gereja, dan bertemu dengan seorang saudara dalam Muslim yang mengatakan kalau sekiranya keadaan kehidupan kita itu tidak begitu tenang dan hati kita tidak begitu tenang, cobalah kamu ucapkan perkataan ini. Dia cakap, masa itu saya tidak tahu apa maksud dia, yaitu la ilaha illallah. Ya, jadi apabila saya ucapkan perkataan itu setiap sebelum tidur, sebab saudara itu telah memberikan saya satu petunjuk untuk mengatakan itu, jadi saya seolah-olah rasa tenang. Saya rasa tenang dengan perkataan itu, dan saya datang ke gereja setiap kali. Kalau diingat masa dulu saya datang di gereja serasa tenang, tapi pada masa itu saya tidak tenang. Dan pada masa itu saya berlutut di gereja dan saya mengatakan, saya berdoa, ya Allah, bukan Allah, ya Yesus. Kami kalau di dulu dia katakan Yesus kan. Ya Yesus, hari ini saya datang kepadamu dengan hati yang kurang tentram dan tidak ada ketenangan. Dan sekiranya engkau memberikan saya satu jalan ke arah yang lain, tunjukkanlah pada saya. Jadi masa itu memang setiap kali saya tidur dan merasa hati yang tidak tenang, saya ucapkan la ilaha illallah. Ya. Jadi saya memang berterima kasih kepada seorang kawan ataupun sepupu saya, saudara saya yang memberikan saya jalan untuk itu. Jadi di situ saya mengatakan pada suami saya yang duluan katakan suami saya mengajak dia untuk memeluk Islam. Jadi pada masa itu suami saya katakan, macam mana kita mau beralih kepada tempat lain, apa pula kata pada anak-anak kita yang anak-anak saya masa itu sudah dewasa kan, ada 20-an tahun. Jadi macam mana cara kita untuk mengatakan pada mereka? Okey. Ya, jadi saya katakan biar saya yang bagi tahu sama mereka. Jadi hari yang sesuai itu saya telah mengumpul 2 orang anak saya itu, dan saya memberitahu niat kami untuk memeluk Islam. Jadi anak saya yang kedua itu memang tidak suka lah. Yang kami ini memeluk Islam. Yang pertama tu okey, tapi bila kami beri penerangan, jadi seolah-olah dia dapat terima. Tapi setelah kami menerima memeluk Islam, anak saya kedua itu telah meninggalkan kami selama setahun. Dia telah pergi daripada kami, seolah-olah dia merajuk lah. Ya, tapi kerana saya telah mencari macam mana untuk mendekati Tuhan, macam mana untuk cara kita untuk berdoa, sebab cara yang dulu itu berlainan dengan cara yang sekarang ini. Jadi dengan rahmat Allah, dengan niat saya yang bersungguh-sungguh, akhirnya anak saya yang kedua itu kembali kepada kami. Okay. Tapi dia tidak memeluk Islam. Dia mencari kami selepas setahun. Ya, itu tahun pertama lah kami memeluk Islam. Jadi anak-anak pun masih di Sabah? Masih di Sabah dan belum lagi memeluk Islam. Ya, masing-masing ada kerjaya sendiri atau bagaimana? Ya, dia masih ada kerjaya sendiri. Okey, baik. Itu mungkin sebagai pengenalan mengenali seorang insan yang bernama Puan Nur Syuhada sendiri yang bersama dengan kita pada hari ini, bercerita pengalaman awal macam mana mendapat hidayah dan mungkin cabarannya apabila Puan Syuhada sendiri dalam agama Islam, suami dapat bersama tetapi anak-anak tidak bersama. Okey,
peringkat awal, mungkin siapa yang ketahui nak buat keputusan untuk masuk Islam, dan pada waktu itu ada tak selain daripada anak-anak yang mungkin pada waktu awal tidak dapat menerima, bagaimana pula keluarga-keluarga, adik-beradik atau sebagainya? Pada awalnya memang ibu saya lah yang paling menentang. Dia yang orang yang pertama yang paling sangat menentang, dan dia memang tidak suka kami masuk Islam. Dan yang kedua ialah masyarakat di sekeliling, terutama sekali gereja, teman-teman gereja. Itu diorang memang tidak menerima kami, dan memang kecewa dengan tindakan kami, sebab diorang rasa kami memang seorang pemimpin di gereja dan tiba-tiba beralih kepada agama yang macam ni kan, memang diorang tidak puas hati. Tapi apapun, selama 7 tahun itu, selama kami dalam Islam itu, saya tidak pernah meninggalkan ibu saya, walaupun dia membenci, walaupun dia dalam keadaan marah, tapi saya tetap datang kepada dia. Saya tidak pernah meninggalkan dia dalam keadaan apapun dia. Dan pernah saya mengatakan bahwa saya masuk Islam ni, mak pun saya tidak akan tinggalkan mak. Walaupun mak membenci kami, tapi mak tetap mak saya. Okey, baik, itu yang mungkin satu cabaran peringkat awal lah ya, nak berhadapan dengan keadaan penentangan daripada keluarga sendiri, anak-anak dan juga ibu. Mungkin Puan Syuhada ya, apa agaknya proses bila dah masuk dalam Islam ini, peringkat-peringkat awal selain daripada dah lafaz syahadah, nak memahami agama Islam bukan satu perkara yang mudah. Mungkin prosesnya adalah dengan pelajaran, mungkin prosesnya dengan pendidikan dan sebagainya. Mungkin pada waktu itu macam mana pada peringkat awal? Okey, dalam peringkat awal itu memang saya mencari sangat macam mana saya mendekati Tuhan dalam Islam. Macam mana cara saya berdoa, dan macam mana pula saya memperkenalkan orang lain tentang Islam. Itu pertanyaan dalam diri saya. Sebab dalam peringkat awal itu tidak ada satu orang pun yang memberi tunjuk ajar pada saya. Ada juga sepupu saya yang Islam mengajar saya, tapi dia tidak tahu cara peringkat awal. Dan malahan dia suruh saya terus pergi belajar Iqra. Pergilah belajar Iqra. Dia beli saya buku, pergilah belajar Iqra di surau. Tapi bila saya balik daripada surau itu, saya katakan pada sepupu saya, bukan ini cara saya mau. Saya nak belajar macam mana saya datang kepada Tuhan. Kami cakap Tuhan kan. Sebab dalam Kristen saya selalu doa gitu, tapi dalam Islam ni saya bengong. Saya tak tahu macam mana. Tapi kebetulan pula saya telah pergi ke MUI di Jahin KK. Saya mendapat brosur di mana ada tempat belajar untuk peringkat awal, di mana ada tempat belajar, ada 2 kelas, Raudah dan juga di Teratak Fitrah di Sembilan. Jadi saya ambil salah satu. Saya hadir kelas itu, tapi masa itu belum lagi begitu yakinlah pembelajaran tu. Sebab kalau mu'alaf yang peringkat awal tu memang kalau kita hadir kelas itu masih kosong. Memang kosong sangat. Tapi alhamdulillah bila sudah dalam Hidayah Center, Hidayah Center yang banyak membantu saya lah untuk memberikan saya peluang untuk belajar di Kedah, di Puspa. Di situ dia di Puspa tu banyak di samping mendidik mu'alaf, cara mendidik mu'alaf, disiplin dia, adab dia, semua pembelajaran dia. Di situlah saya dapat belajar cara pemakaian dia macam mana. Sebab sebelumnya kalau yang peringkat awal tu pakai tudung pun tidak tahu pakai tudung. Malahan kalau pakai tudung tengok cermin tak cantik. Buruk muka tu kalau pakai tudung. Tapi inilah Hidayah Center. Saya memang bersyukur sangat dengan Hidayah Center, beri peluang saya untuk belajar ni semua, sehinggalah saya menjadi seorang Islam lah yang hingga ke hari ini.
Okey, baik, itu penceritaan dan perkongsian daripada yang bahagia Puan Syuhada yang berkongsi dengan kita pada hari ini. Kita nak istirahat seketika, nanti kita kongsikan lagi pengalaman untuk mendapat hidayah ini bersama dalam rancangan Islam Agamaku. Jangan ke mana-mana, kita jumpa lagi selepas ini. IKIM FM, pilihan utama anda. Bersama Hidayah Center Foundation, sertai Ansar Inisiatif Hidayah Center Foundation, iaitu inisiatif RM1 sehari untuk membantu Hidayah Center Foundation dalam usaha-usaha menyampaikan Islam dan menyantungi mu'alaf. Hubungi 03 4108 9669 atau 010 8027 322 untuk menyertai. Bersama Hidayah Center Foundation, sampaikan Islam, santuni mu'alaf. Saya Roshamno. Anda inginkan gaya hidup sihat? Tiada masa untuk anda luangkan bersama yang tersayang? Sekarang anda boleh dapatkan segera produk Adra yang berasaskan pohon durian Belanda yang mampu membantu tubuh badan anda kekal sihat dan bertenaga. Jadikan Adra hadiah buat yang teristimewa. Sebagai hadiah buat yang teristimewa. Dapatkan Adra di pasaran sekarang. Adra, produk keluaran Roshamno. Betapa indahnya ukiran senyumanmu. Harapan ibu untuk melihatmu membesar dengan sihat dan aktif. Mujur dengan adanya Narina terapi bayi yang dirumus khas dari essential oil yang dijamin selamat digunakan. Kini harapan itu telah pun menjadi kenyataan buat ibu. Dengan aroma yang menyenangkan yang mampu membuat kami tersenyum bersama sepanjang masa. Dapatkan kit terapi bayi Narina sekarang di www.narina.com. Narina, a solution for loving parents. Terima kasih kepada semua pendengar Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia, IKIM FM, pilihan utama anda. Kita masih lagi dalam rancangan Islam Agamaku pada hari ini bersama dengan Puan Nur Syuhada Maisara Johanis Abdullah yang bersama dengan kita dalam rancangan ini, dan beliau tadi dah berkongsi pengalaman bagaimana mendapat hidayah walau bagaimanapun penentangan itu berlaku sehingga hari ini pun anaknya difahamkan masih lagi berada dalam agama asal, itu agama Kristian. Ya, masih lagi. Okey, baik. Puan Syuhada, setiap orang mempunyai pengalaman berbeza, setiap orang mempunyai cerita-cerita tersendiri. Tadi Puan Syuhada cerita macam mana menjadi orang terpenting lah, orang kuat di dalam gereja. Jadi penentangan daripada kawan-kawan gereja ni lagilah besar. Jadi bagaimana agaknya di satu sudut mereka tindakan-tindakan mungkin ada kemarahan ke ataupun apa yang mereka lakukan pada waktu itu? Ya, pada waktu itu memang saya dapat mesej daripada seorang padri. Dia katakan, kenapa pilih Islam? Bukankah Islam itu seorang bomoh yang tidak baik? Dia cakap. Saya katakan di situ, masa itu saya tidak tahu macam mana jawab sebab saya masih baru dan saya mohon sangat pertolongan daripada Tuan Haji Rahman masa itu. Saya sentiasa WhatsApp dia dan Tuan Haji bantu saya untuk membalas WhatsApp ni. Dia seorang padri. Jadi dia katakan, padri itu cakap, kenapa, bukankah dalam Kristian itu pernah, bukan kamu tahukah dalam Kristian itu, dia cakap, Yesus pernah bercakap bahawa akulah kebangkitan, jalan kebangkitan dan kehidupan, dia cakap. Terus saya cakap, ya, memang begitu padri, Yesus pernah mengatakan itu, tapi dalam Islam hanya Allah sahaja yang memberikan kita kehidupan untuk selama-lamanya, saya cakap begitulah. Jadi selepas itu kan banyak lagi lah, ada lagi yang kawan Kristian yang lain yang di mana dia terkejut lah melihat saya pakai tudung gitu. Dia cakap, betulkah kamu ini sudah menjadi macam ni? Dia cakap, ya betul. Dia cakap, kalau sekiranya kamu ada masalah satu hari nanti, baliklah. Dia cakap, Yesus sentiasa akan menerima kamu. Tapi apa yang saya cakap, kalau bilang nak balik, saya mungkin tidak lagi. Saya cakap, inilah agama saya untuk selama-lamanya. Saya cakap, jadi mereka pun tidaklah gitu apa. Itu pengalaman saya yang pertama lah bersama dengan gereja. Tapi selama 7 tahun tu saya pernah dijemput. Yang baru-baru tahun lalu kami adakan
mesyuarat di Kundasang juga bersama Haji Nicholas apa semua. Jadi seorang kawan Kristen saya jemput saya untuk datang ke gereja. Jadi saya pun merasa macam takut lah. Ada takut juga untuk datang sebab apa dirang buat kali ini kan. Tapi saya minta bantuan dengan Haji Nicholas. Saya katakan Haji Nicholas, Tuan Haji, mari kita ziarah gereja sebab dirang jemput saya kali ini. Itu 7 tahun, itu tahun yang lalu yang berlaku. Jadi kami datang di situ. Jadi alhamdulillah dirang terima saya. Ada yang boleh terima lah, tapi saya kurang-kurangnya saya boleh masuk dalam gereja tu dan dirang menerima saya dengan linangan air mata. Ya, jadi itulah dia. Saya rasa kalau bagi saya, walaupun saya dibenci, tapi satu yang kita pegang adalah kita punya sifat, yaitu kita sentiasa menghormati mereka, kita sentiasa keep on touching sama dirang kan. Walaupun dirang benci, tapi kita sentiasa datang kepada mereka. Sebab bukan kita mau wujudkan kebencian tu, tapi satu kita mau wujudkan kasih sayang tu, dan satu kefahaman tentang agama Islam dan agama Kristen. Ya, jadi bukan kita mau cari pergaduhan begitu. Jadi alhamdulillah diorang sudah dapat menerima dengan saya. Dan waktu ibu saya meninggal pun ramai yang datang. Terutama sekali saudara saya yang bukan Islam. Diorang melihat cara-cara Islam dari awal, dari pemandian tu sampailah penguburan itu. Jadi di situ menampakkan bahwa saya rasa saya memeluk Islam sekarang ni, saya rasa satu contoh bagi saudara-saudara saya yang lain, di mana diorang boleh buka mata bahwa Islam ini adalah agama yang baik, agama yang suci dan agama yang indah sekali kan. Okey, baik. Itu dia peringkat bagaimana hidayah ini diperoleh dan bagaimana kita terjemahkan proses dakwah tu tanpa mereka sedar bahawa itulah prosesnya, dan kita sedang mengajak untuk mereka memahami tata cara bagaimana Islam itu diperkenalkan. Baik, Syuhada sendiri ya, Puan, dalam waktu inilah ya, berhadapan dengan mungkin ramai saudara-saudara baru yang baru nak kenal agama Islam dengan lebih dekat, nak faham agama Islam itu dengan lebih dekat. Macam mana agaknya cabaran yang paling utama nak memberikan kefahaman kepada orang yang luar yang belum lagi memahami agama Islam itu sendiri? Terutama macam Puan sendiri kan, berhadapan dengan anak-anak yang masih lagi belum masuk agama Islam. Jadi macam mana agaknya nak fikir satu masa nanti mungkin ramai juga yang akan turut bersama? Ya, satu ialah daripada sikap kita sentiasa melayani diorang dengan baiklah. Walaupun diorang menyembah dengan cara diorang sendiri, tapi kita sentiasa menghormati cara diorang tu. Jangan kita sekali-sekali membantah. Ya, kita sentiasa berikan satu tip-tip yang baiklah, terutama sekali adab-adab dalam Islam ni. Sebab adab Islam ini banyak kan. Ada yang di bigi tandas pun ada doa dia, tidur pun ada doa dia. Ini semua yang kita bagi diorang penerangan lah. Dan satu lagi, kita bagi diorang keyakinan, sentiasa bagi diorang keyakinan. Macam saya kan sentiasa bagi diorang sama anak-anak saya. Kadang-kadang saya selintas selalu lah, kadang saya bercakap, kalau kami bersama-sama tu saya akan bercakap dalam Islam ni salah satu yang kita boleh masuk surga ialah kita sentiasa menyayangi ibu bapa. Dan satu lagi, dalam Islam ni sekali kita syahadah, dosa kita semua akan digugurkan. Tu. Jadi itu dalam Islam saya cakap. Tu sentiasa saya bagi diorang lah tip-tip. Saya tidak pernah halang dia apa yang diorang buat lah.
Walaupun diorang buat yang kecuali yang tidak baik lah. Yalah. Tapi kalau yang lain-lain tu kita kena bagi tengok, kita kena bagi ceritakan tentang Islam, kebaikan Islam. Itulah terutama sekali adab lah. Cara kita berpakaian, kenapa boleh jadi macam ni, itu semua. Jadi memang di Sabah tu ada beberapa lah, ramai juga yang mu'alaf ataupun yang bukan non-Muslim. Dulu dia membenci Islam, tapi bila kita mendekati diorang dengan cara kita, sebab setiap kita ini ada cara kita untuk berkomunikasi sama diorang kan, bersama dengan diorang. Jadi di situ diorang terbuka hati dan tidak semena-mena diorang akan datang ke pejabat untuk macam abang saya pun dia bukan, baru-baru last year pun saya kasih Islamkan dia. Saya bagi tahu dia, saya cakap bila lagi fikirlah sekarang kamu tu satu orang, jadi siapa yang jaga kamu dalam Islam ni begini-begini. Sekarang dia sudah peluk Islam dan dia sedang belajar. Suami saya yang ajar dia wudu. Dia tinggal di rumah, saya tinggal di rumah kan. Dia satu orang di rumah situ. Sekarang dia tinggal di rumah, saya cakap sekarang kamu kena belajar. Sebab satu saat nanti Tuhan akan panggil kita tidak tahu apapun dalam Islam, itu rugi, saya cakap. Jadi itu hidayah tu adalah milik Allah, tapi kita berusaha untuk mencarinya. Dan pastinya semua ini adalah salah satu usaha yang mungkin Puan Syuhada juga laksanakan. Okey, baik. Sebenarnya saya nak kongsikan juga kepada rakan-rakan pendengar, ada satu program Hidayah Talk yang berjudul Critical Questions People Ask About Islam, yang bakal berlangsung pada 22 hari bulan September ini pada hari Sabtu pada jam 8.30 malam di pusat komuniti Ikram Ampang Jaya oleh Dr. Syabir Ali selaku Presiden Islamic Information and Dakwah Center International Toronto, Kanada. Okey, jadi kepada rakan-rakan pendengar yang ingin bersama program Hidayah Talk ini boleh bertemu pada hari Sabtu 22 September 2018. Okey. Baik, mungkin Puan Syuhada sendiri kan, sekarang dah 7 tahun difahamkan berada dalam agama Islam selepas mengucap syahadah. Apa agaknya program-program yang dilakukan dan usaha-usaha Puan sendiri dalam mendekatkan ramai golongan di luar sana terhadap agama Islam? Okey, program yang selalu kami lakukan ialah jalinan kasih. Jalinan kasih ini ialah bersama dengan, kalau di kampung tu bersama dengan non-Muslim untuk mengiratkan silaturahim di antara dorang lah. Itu satu program. Dan juga apa yang diadakan setiap tahun lah oleh Hidayah Center, dalam Hidayah Center, sebab sekarang ni saya kerja di Hidayah Center. Kami ada tadau keamatan, harmoni. Itu pun melibatkan dengan non-Muslim. Cara dakwah halus lah tu. Chinese New Year. Itu kan perayaan Chinese untuk Chinese. Tapi dalam Hidayah Center ini pun boleh juga merayakan Chinese New Year. Hari Raya Aidilfitri. Kalau di Papar tu kami adakan hari raya itu di rumah yang bukan Islam. Macam anak dia ada Muslim, jadi keluarga dia bukan Islam, jadi kami adakan di situ. Jadi itu pun satu cara lah. Okey, itu antara beberapa aktiviti juga yang dilaksanakan. Banyak lagi yang kami adakan, macam kami ziarah orang non-Muslim. Apa yang dikatakan sekarang ni kupi-kupi. Kupi-kupi bersama, cerita-cerita. Lepas tu adakan cerita yang bukan terus masuk dalam cerita kamu mesti masuk Islam, tidaklah. Okey. Baik, itu antara program-program dan aktiviti yang dilakukan di sana. Jadi apa selain daripada itu mungkin Puan Syuhada dapat melihat pada hari ini di luar sana? Okey, ingin saya dalam kesempatan ini juga saya ingin menceritakan tentang bagaimana ibu saya memeluk Islam. Saya boleh syahadakan ibu saya.
Padahal pada awalnya ibu saya lah yang paling menentang dan seorang yang penentang dan seorang yang pembenci dan seorang yang pendendam. Ibu saya nih. Jadi dalam sepanjang saya bersama ibu tu memang tidak mustahil boleh jadi seseorang itu dapat hidayah kan? Tapi ini dalam fikiran manusia, bukan. Tapi Allah ni sudah merancang yang sesuatu yang cantik. Jadi ibu saya sakit dalam masa Ramadan. Jadi di situ adik saya 2 orang tu kuranglah ambil perhatian. Jadi di situ saya yang jaga sepanjang masa sampailah dia pergi tu meninggal. Dan saya ingin ceritakan tentang bagaimana dia menerima hidayah. Dalam masa dia menerima hidayah tu, dalam masa dia sakit tu memang dia sudah berniat nak masuk Islam. Seorang makcik saya yang tanya sama dia cakap, macam mana ni ada anak-anak kamu yang tidak mau jaga sama kamu. Tapi apa cakap ibu saya, dia cakap saya hanya saya mau ikut anak saya yang jaga saya sekarang. Maksud saya dia saya. Jadi masa dia separuh tanak tu dia kena tanya lagi, kamu nak ikut siapa? Kamu nak ikut si Ana, nama si Ana masa tu nak ikut agama dia. Ibu saya mengangguk. Dia cakap. Jadi masa tu selepas saja dia diubati, saya terus syahadahkan dia lah masa tu. Dalam keadaan tu. Jadi umur ibu saya masa menerima hidayah 85 tahun. Baru lagi lah ya? Baru lagi. Dan berapa lama agaknya tempoh sehingga dia mengembuskan nafas yang terakhir? Maksud dia berapa lama dia sakit? Sehingga dia meninggal? Saya syahadakan pada hari raya haji kedua. Yang 23 hari bulan malam Jumaat. Jadi baru 5 hari lah dia menerima hidayah. 28 hari bulan Ogos dia mengembuskan nafas. Tapi apa yang mengembirakan saya ialah dia mengembuskan nafas di dalam pelukan saya. Ya, dalam pelukan saya. Dan saya masih ingat, masih ingatlah di saat dia apabila dia sakit tu saya sentiasa peluk dia. Dan apa yang saya nyanyikan di situ ialah La ilaha illallah, La ilaha illallah, sehinggalah ibu saya menjadi tenang. Saya akan baringkan dia. Itu saat-saat masa dia sakit lah. Saya sentiasa peluk dia. Tapi itulah masa dia meninggal pun dalam pelukan saya. Ya. Masa dia tarik nafas yang terakhir pun dalam pelukan saya. Itu yang saat mengembirakan saya. Baik. Dan pastinya hidayah ini tidak kira waktu dan tidak kira tempatnya. Kalau di mana Allah Subhanahu Wa Taala dah tetapkan, maka ia akan berlaku. Dan seperti mana yang diceritakan pada peringkat awal, mungkin ibu menentang, tetapi akhirnya ibu sendiri yang berada dalam pelukan Puan Syuhada di saat-saat yang terakhir. Baik, kita dah sampai ke penghujung siaran untuk waktu ini. Banyak kita kongsikan dan banyak pengalaman mendapat hidayah, dan pasti kita doakan semoga anak-anak Puan Nur Syuhada sendiri akan turut bersama dengan Puan Syuhada selepas ini. Dan mungkin pada pusingan terakhir, harapan daripada Puan Syuhada sendiri. Terima kasih sekali lagi. Harapan saya pada diri saya sudah berniat dan saya sudah berjanji bahwa saya akan teruskan kerja dalam doa ini demi ibu saya dan demi Allah. Ya. Dan saya ingin menyuruh kepada semua saudara baru yang berada di sana supaya sentiasa tabah dalam apa jua mereka hadapi, dan sertailah Hidayah Center, sebab dalam Hidayah Center lah kita dapat dibentuk dan banyak yang
dapat kita pelajari, dan Hidayah Center juga banyak menyokong dari segi kehidupan kita dan juga pembelajaran kita. Okey, baik, kita ucapkan terima kasih kepada yang bahagia Puan Nur Syuhada pada hari ini dapat berkongsi dengan kita pengalaman perjalanan hidayah, dan pastinya di sana banyak iktibar dan pengajaran yang kita boleh perolehi. Dan terima kasih juga kepada Hidayah Center kerana sudi bersama untuk mengajar untuk slot ini. Kita jumpa lagi pada lain waktu dan ketika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. IKIM FM, pilihan utama anda. Bersama Hidayah Center Foundation, sertai ansar inisiatif Hidayah Center Foundation, iaitu inisiatif RM1 sehari untuk membantu Hidayah Center Foundation dalam usaha-usaha menyampaikan Islam dan menyantungi mu'alaf. Hubungi 03 4108 9669 atau 010 8027 322 untuk menyertai. Bersama Hidayah Center Foundation, sampaikan Islam, santuni mu'alaf. Alamak, selalu terlepaslah nak dengar program-program ilmu di Radio IKIM FM. Macam Pesona di Zahra, Usrah Nurani, Islam itu Indah, Tarbiyah, banyak lagi lah. Jangan risau, TV